الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أشهد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد ونشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره wa min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hirzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بتقوى وجملنا بالعافية نويت تعلم بالتعليم وتذكر بالتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحس على تمسكي بكتاب الله وسنة رسوله ودعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه ومرضاته وثوابه لله تعالى قال الله تعالى في الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي ربي جعل مقيم الصلاة ومن ربنا وتقبل دعاء أما بعد Alhamdulillah Tambah-tambahnya dan selama-lamanya kita rafa'kan syukur Kadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan faham, sedar dan segar Bahawasanya Allah jua Yang menciptakan langit dan bumi Serta apa yang ada di antara keduanya Dengan kekuasaan mutlak milik Allah Dan ketunggalan Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya selawat serta salam Kata junjungan besar bagi Nabi Sallallahu alaihi wa wa manusia menjadi asbab musabab paling utama dan mulia saya kita diberikan kebaikan dimpunkan dalam ketaatan diberikan pinjaman iman dan Islam sampai ke malam ini justru perbanyak kali kita untuk berselawat serta salam ke atas junjungan besar bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wabarakatuh wasallam moga-moga dengan banyaknya berselawat akan menjadi asbab kita didudukkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wabarakatuh di akhirat kelak insyaallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun Majid. Baik. Mutazir hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian insyaallah pada malam ini bagi mengisi ruang menantikan masuknya waktu insya saya kita akan bawakan perkongsian daripada kitab Mazani Itimail Islam yang mana pada malam ini telah memasuk pada tajuk yang baru di bawah tajuk 2.7 bagaimana kita mesti mengetahui pemusatan amal Islam pada tajuk kecil yang kedua kupasan yang pertama daripada jenis-jenis gerakan yang ada dalam gerakan Islam yang pertama yang disebutkan di sini oleh Fadlatul Syekh Fatih selepas daripada mukadimah maksud tentang jalan yang terang ataupun juga disebutkan dalam kitab yang awal iaitu yang dikatakan jalan menuju matlamat yang jelas atau gagasan yang berada yang perlu untuk dipuncakkan dalam satu gerakan adalah gerakan ini mestilah bersifat gerakan islah yakni pemusatan gerakan ini menuntut supaya gerakan Islam melakukan amal-amal yang dapat membawa perubahan pada akar tunjang masyarakat bukan setakat melakukan pembaikan zahir semata-mata dan gerakan Islam mestilah melakukan islah dalam erti kata menolak penempelan yang dilakukan kepada bahagian-bahagian yang rosak dalam masyarakat gerakan Islam mestilah menerima penyelesaian secara insaf yakni menerima ketetapan yang telah dimaktubkan oleh Allah Azza wa Jalla wa Ala dan yang kedua menolak penyelesaian yang dilakukan oleh metod-metod jahiliah dengan segala unsur-unsur fahaman dahriun, materialisme dan yang ketiga menolak segala bentuk hidup bersama yakni koexisten dengan ideologi ciptaan manusia ataupun yang lebih mudah untuk kita faham adalah dengan mencampur adukkan ajaran Islam dengan ajaran-ajaran yang lain yang dirasakan sama bahkan ia didasari oleh beberapa perkara yang mana penyebab berlakunya kesalahfahaman dalam mengusahakan ataupun mendayakan masyarakat ini melakukan pembaharuan adalah dikhanakan oleh keterujaan kita untuk membina satu rukun ataupun satu konsep kemasyarakatan yang bagi kita perkara tersebut adalah perkara yang boleh dicapai bila mana kita mengambil sebahagian daripada Islam dan sebahagian lagi daripada yang tidak Islam yang ini dapat kita lihat daripada kehancuran-kehancuran beberapa gerak kerja yang pernah dilakukan sejak daripada zaman Nabi SAW bagaimana mereka pada ketika itu sudah pun di, uh, dikenali antaranya kelompok-kelompok yang mengaku Nabi mereka mengaku dengan keadaan mereka juga adalah orang yang boleh dikatakan sebagai Nabi bila mana boleh membaca Quran dan juga boleh menyampaikan perkataan-perkataan yang boleh um, membius otak manusia dan kemudian mereka juga dalam usaha mencampur adukkan ajaran Islam dengan ajaran yang lain benda ni bukan benda bau sejak pada zaman Nabi sebab itulah wujudnya Ka'ab bin Al-Ashraf Musaylimah Al-Khazab sehingga berlakunya perang di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Dan sebelum daripada itu pun sudah wujud antaranya satu orang lelaki yang dikenali sebagai Akhnas bin Shuraiq yang juga turut berusaha untuk mendapatkan sokongan dan dukungan daripada masyarakat Quraisy sehingga dia sanggup untuk menjadikan pemahaman dia, ilmu pengetahuan dia adalah sama tara dan juga sebanding dengan Islam yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi Dan lebih menyayat hati adalah bila mana kita yang hidup pada hari ini 1498 tahun selepas daripada kelahiran Nabi selepas daripada hijrah 1445 tahun masih lagi ada rasa yang kita sebutkan sebagai uh, bahasa kita kita panggil masih lagi duk lalu lalu ni macam makan tu dah dah kenyang dah tapi lalu lagi dia duk lalu lagi untuk mengambil contoh-contoh daripada kelompok-kelompok ini untuk disegarkan kembali dalam masyarakat umat sedangkan gerakan Islam ini seperti mana disebutkan oleh Fadlatul Syekh ia adalah satu perkara yang bukan sekadar untuk kita melakukan kebaktian, kebajikan kepada masyarakat umat tetapi lebih daripada itu adalah memurnikan tunas benih yang ada dalam diri setiap umat Islam supaya bangkit berdiri sebagai satu manusia yang ada jati diri keimanan kepada Allah. Dan ini adalah tunjang yang paling utama yang sedang dimalapkan dan sedang dikelamkan cahaya silau keindahannya dengan pelbagai kaedah-kaedah yang akhirnya ...menyebabkan masyarakat kita hilang arah dan tidak ada lagi satu perkara yang kita sebutkan sebagai jati diri, keimanan. Gerakan Islam seperti mana ada disebutkan oleh Fadlatul Syekh Fatihakan, dia adalah gerakan yang bukan takat musleh, tetapi dia lebih kepada islah. Dia menjadi orang yang salih, satu orang yang bila mana dia mengikut kehendak Allah dan Rasulnya, maka otomatik dia akan jadi orang yang salih. Macam mana nak jadi orang salih? Orang yang memperbanyakkan amal. Bila dia banyakkan amal automatik dia akan jadi orang yang baik soleh. Lawan soleh adalah toleh yang kita duk sebutkan kepada tuan-tuan. Soleh adalah orang yang mengikut apa yang Allah Taala tunjukkan dan dia bergerak menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Toleh dalam bahasa kita pun sama iaitu menoleh. Dia tidak menghadap kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahkan dia imtina'i, dia mengingkari. Dia adalah orang yang maksi dia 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 bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala maka kelompok-kelompok ini kalau diberikan peluang dibukakan gelanggang maka mereka akan mengisi setiap penuh dalam kolam-kolam keimanan pada zahirnya itu dengan perkara yang diikat pada konsep keduniaan semata-mata bahkan lebih uh, menggegarkan ataupun lebih merisaukan hati-hati kita adalah bila mana mereka inilah kelompok yang merasakan Islam itu perlu diakalkan sedangkan itu adalah perkataan orang yang dangkal bukan orang yang punya iman yang benar namun inilah yang kita sedang hadap pada hari ini tuan-tuan kalau nak sebutkan satu demi satu daripada dulu lagi kita dah beritahu jangan ada percampuran apa-apa pun daripada kelompok keduniaan dengan bangsa akhirat ini kerana nanti akan berhujung dengan jalan cerita yang memudaratkan bukan takat di dunia tetapi juga di akhirat. Karena itu gerakan Islam mestilah menginsafi setiap apa yang telah Allah Taala letakkan kepada kita dan kita kena usaha untuk menjadi orang yang bukan sekadar me menjadi baik pada diri tetapi juga menjadi orang yang berusaha untuk membaikkan orang yang ada di keliling dan kemudian melakukan islah pembaharuan kebaikan kepada seluruh masyarakat umat dan ini adalah satu benda yang perlu untuk kita dasarkan perlu untuk kita tumbangkan daripada jalur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kerana itu apabila disebutkan gerakan Islam mestilah menerima penyelesaian secara isaf maka tidak ada jalan lain melainkan kita perlu untuk kembali kepada Allah dan Rasulnya dalam memahami konsep dan jalan bagaimana untuk menjadi satu orang hamba Allah dan juga umat Nabi sallallahu alaihi yang jitu keimanannya, yang kuat ketakwaannya dan baik keislamannya. Yang kedua ini sebutkan dan diangkat bicara oleh Fatih Yakan pada bab berkenaan dengan gerakan Islam pada proses memahami bagaimana kita mengetahui pemusatan Islam dalam gerakan Islam adalah dengan menolak penyelesaian yang dilakukan oleh metod-metod jahiliah dan hari ini kita sedang ditebalkan Dia agak timbul Sekarang ni kita boleh nampak Kalau disebutkan pun Mengkak juga pasal kita duk beritahu dah tiap-tiap tahun Antaranya bila mana kita sebut tentang asimilasi Berkaitan dengan Islam dan juga Mana-mana pahaman dan anutan di dunia pada hari ini di situ telah pun diberikan garis pandu berkenaan dengan bagaimana kita perlu untuk menghormati Islam sebagai satu orang Islam dan dalam masa yang sama kita tidak menghina agama lain. Dan dalam waktu yang sama ada batas kira untuk kita hitungkan dalam usaha kita untuk menjalinkan hubungan dengan mana-mana orang yang berada dalam anutan dan juga kepercayaan yang lain dalam masa yang sama kita perlu untuk berada pada satu kedudukan yang berprinsip dengan apa yang telah Allah Taala mandatkan dalam al-Quran. Cuma pada beberapa hari belakangan ada usaha yang kita rasakan sebagai something wrong, ada fishy dekat situ. Ah dia tidak apa, apa nak kena antaranya yang kita sebutkan di di ditunjukkan kepada kita. Ada gerakan yang minta supaya kita orang Islam untuk apa nama mengetahui lebih lanjut ataupun lebih dalam tentang agama-agama lain supaya kita boleh belajar untuk proses hormat menghormati. Ini adalah satu perkara yang berisiko. Kerana daripada lapangan bila mana kita ceburkan diri duduk dalam medan yang disebutkan itu agak begitu merisaukan. Kerana Apabila dibuka dengan begitu jelas ataupun buka dengan begitu luas kepada kelompok-kelompok yang tidak perlu untuk diketahui latar belakang mereka dan mereka-mereka ini diberikan peluang untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang agama lain. Risiko yang paling besar adalah yang pertama akan wujud kelompok manusia yang usaha mereka akan bermula dengan membanding-bandingkan mana lebih baik. Macam mana kita nak sebut kata kamu dah duduk dalam benda yang baik dan kemudian kamu perlu untuk downgrade untuk tengok benda-benda lain yang mana kamu perlu ambil benda lain yang kamu dah tahu tidak benar dan tidak baik itu untuk dibandingkan dengan Islam. Yang eh, ini yang duk jadi. Sebab ada usaha dengan begitu uh, begitu agresif bagi saya lah. Agresif sebab dia datang daripada lidah-lidah yang tak sepatutnya bercakap demikian depa mengatakan orang Islam kena pergi untuk ambil tau. Sedangkan yang lebih baiknya adalah dengan suara lantang yang kamu miliki dengan uh, orang kata kekuatan followers ataupun ke ke kedudukan kamu yang begitu hebat, maka sepatutnya kamu menjadi orang yang memberikan nasihat kepada uh, kelompok agama tersebut supaya kembali kepada kitab-kitab mereka. Setidaknya daripada suruh orang Islam pi cek agama ni baik suruh orang agama tu mendalami agama mereka sendiri dengan betul dan tepat mengikut garis pandu yang dipersetujui oleh agama mereka sendiri isunya pada hari ini adalah bila mana kita duduk dalam apa nama medan tersebut kita duduk dalam platform tu yang kita dengar daripada kelompok di sana adalah betapa ramai orang yang ada di kalangan penganut agama tersebut tidak kembali kepada agama mereka masalahnya pula kita yang dah lah tak apa nak rajin duk cerita pasal Palestin raya rendah bila tanya kat kita bila nak menang saya kata subuh seramai Jumaat subuh seramai Jumaat Palestin menang bukan kata esok malam ni juga menang pagi tadi subuh seramai Jumaat malam ni settle dah kita dah boleh takbir raya dah dekat Masjid Al-Aqsa wa hadzal ahza bawahdah insyaallah باذن tapi masalahnya kita Subuh kita bukan seramai Jumaat Subuh kita ser Dia tak pergi belakang apa Pasal apa kita tak tahu Dan sebab itu Tiba-tiba muncul pula di tengah-tengah khalayak macam tu Beritahu dekat kita orang Islam Hampa kena pergi kaji pula Bukan pi kaji lah bukan, pi, bukan lebih pada pengkajian Sebab kita bukan researcher Kita bukanlah Orang yang buat apa nama PhD ke Nak kena pi buat kajian lapangan Tak Dia buka all out Siapa-siapa yang nak ni Oh pasal hang Duk nampak macam lepon ni adalah orang yang uh, Tak sepatutnya kita nak kena Faham kewujudan mereka Kita nak wujudkan asimilasi bangsa Dan juga agama maka kita lah kena pergi belajar Pasal apa kita lah. Sedangkan kelompok itu sepatutnya Minta supaya orang-orang lepon -orang kembali ke, ber, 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 Berpaut Dan bertaut kepada kitab-kitab mereka yang benar Dan kalau nak dibandingkan Dengan Al-Quran no Yang tu bukan dia punya Kufur dia, dia tidaklah setara sebab tu kita beritahu Bila main hari ini ada orang dah mula dengan begitu terang Melakukan satu usaha untuk menjalinkan metod-metod jahiliah Dalam usaha untuk menj menjadikan ia sebagai jalan penyelesaian Sedangkan Islam sudah pun memberikan garis pandu Tinggal lagi kamu cuma perlu untuk copy paste Imitate perlu ambil daripada jalur Nabi isu berkenaan Yahudi tengok macam mana Nabi uh, apa uh, secure dan juga Nabi solutionkan benda ni dengan Yahudi sudah pun ada selesai kalau kata berkenaan dengan majmuk masyarakat Islam Madinah juga dah cukup majmuk dan Nabi SAW pernah deal dengan satu bangsa yang kita kenal hari ini sebagai bangsa yang terlaknat dengan situasi mereka yang telah pun diketahui umum disebutkan dalam Al-Quran secara berperingkat dan Uh, dia punya track record dia tu dah pun kita maklum tapi tiba-tiba bila datang kepada kita bukanlah bertembung dengan kelompok Yahudi sangat pun tetapi kenapa perlu diambil jalan dan jalur daripada uh, solusi yang diambil daripada kaedah pendekatan kelompok-kelompok jahiliah yang ini yang perlu untuk kita fahamkan Islam dia kena bening dia kena uh, dia kena suci daripada penyelesaian itu dilakukan melalui proses ataupun metod-metod jahiliah. Dan yang terakhir disebutkan dalam gerakan islah oleh Fadhilul Fatihakan adalah menolak segala bentuk hidup bersama dengan ideologi ciptaan manusia. Islam tidak akan boleh bercampur dengan mana-mana dapatan yang dikaji buat oleh setiap makhluk manusia ada ni. Ha? kalau kata kita nak ambil campur, boleh tak kita nak aa, apa nama? campurkan kaedah-kaedah tertentu dalam Islam dengan kaedah yang ada dalam metod aa, pemikiran manusia ataupun yang kita sebutkan sebagai kelompok-kelompok ini yang membawa satu ideologi yang mana ideologi itu tadi perlu untuk diakalkan dan Islam perlu ditarik untuk masuk dalam ideologi itu maka ini adalah satu kerosakan yang paling nyata wala talbisul haqq bil batil tidak akan bercampur minyak dengan air tak akan bercampur segala benda A dengan B tidak akan bercampur yang hak dengan yang batil dan kerana itu kita mengajak masyarakat umat supaya bukan Uh, perlu menoleh kepada kejayaan-kejayaan yang yang telah pun dimegahkan dalam pandangan kelompok-kelompok ini tetapi cukup takat melihat bagaimana Allah Taala telah pun memberikan kepada kita uh, satu jalur bentuk untuk jalan keluar daripada segala permasalahan berkenaan dengan asimilasi bangsa dan sebagainya bahkan kalau kita tengokkan balik daripada setiap unjuran perjalanan kehidupan manusia bermula daripada Nabi Allah Adam AS sampailah kepada Nabi Muhammad SAW kita akan dapati betapa dunia ini pernah merasa aman bila mana setiap titik dan inci tanah itu ditadbir oleh umat Islam selain daripada Islam tidak wujud keamanan kerana Islam itu sendiri adalah selamat iman itu sendiri adalah aman cuma bagaimana untuk kita eh uh, menyemarakkan ia kembali dalam masyarakat kita pada hari ini perlu kepada satu gagasan yang lebih uh, bagi saya lebih agresiflah kita kena lebih kembali kepada Quran kita kena lebih kembali kepada pandangan para ulama kita kena lebih kembali kepada setiap pautan dan juga tautan yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa Warna itu gerakan Islam dia adalah gerakan pembaharuan bukan tajdid yang kita sebutkan melakukan bid'ah ah, tetapi dia tajdid iaitu dengan menyegarkan semula nilai keimanan yang ada dalam diri setiap pada orang dan dia bukan lagi berdiri atas kapasiti ifrat individu dia sahaja tetapi dia berdiri atas satu nama yang mana membawa nama dia bawa nama keluarga bawa nama apa nama ni adik beradik bahkan bawa nama negeri bawa nama daerah dan yang lebih utama dia bawa nama Islam bila dia ada pegangan itu maka selama itulah orang ni tadi dia adalah termasuk dalam golongan manusia yang memahami konsep gerakan itu adalah sebagai satu gerakan islah yang ini bukan tekat salih bukan tekat musleh tetapi juga menjadi islah yang kedua daripada tajuk berkenaan dengan matlamat jelas iaitu konsep gerakan yang disebutkan oleh Fadlatul Syafatiyakan gerakan Islam adalah gerakan yang syumul yakni pemusatan gerakan ini menuntut supaya amal yang dilakukan oleh gerakan Islam mempunyai tabiat yang syumul dengan sepenuh pengertian yang terkandung dalam kalimah syumul itu syumul bermaksud mencakupi dan melitupi seluruh keperluan ruang lingkup amal Islam mestilah menyeluruh mencakup seluruh aspek kemampuan yang diperlukan dalam sebarang pertarungan juga mencakup semua bentuk wasilah dan kekuatan yang diperlukan untuk mencapai matlamat. Bila sebut berkenaan dengan Islam, dan juga gerakan Islam yang syumul maksudnya setiap daripada apa keperluan kita hidup atas muka bumi tak kira lah berkaitan dengan individu seseorang tersebut daripada tingkat sosialnya, ekonominya, pendidikannya segala perkara ada jalan penyelesaian dan ada kaitan dengan Islam secara penuh cuma tinggal lagi bagaimana kita untuk memperkasakan perkara ini dalam diri kita dulu jangan kita jadi orang yang Uh, hanya berharap kepada apa nama ni bantuan dan juga pertolongan daripada orang lain terutamanya selain daripada Islam yang ni kita pernah sebut dan selalu kita sebut bila bila kita isukan tentang perkara jihad ekonomi di kalangan masyarakat kita berkeli bergaduh raya rendah tapi daripada kita siapa yang reti buat coklat coklat yang gula-gula hak -gula, yang dulu sekupang 3 biji tu reti buat tak pernah buat tahu nak buat macam mana toge tanam guna kacang apa ha, berapa ramai kata toge tanam guna kacang hijau padahal bukan kacang hijau pun dia kacang dia warna hitam tokong waktu buat sayur pucuk waktu buat benda-benda yang paling basic pun kita tak ada dan tak boleh nak survive kalau dah buat pun dan sebab itu bila mai dalam isu yang tertentu maka gerakan ini nampak tempang kerana kita berdegar menceritakan tentang uh, gagasan yang begitu besar tetapi dalam masa yang sama, dalamnya kosong. Ibarat tiang yang dimakan kasai. Kulit luar nampak cantik, dalam dah berlorong, dah berlopong. Kerana tidak ada apa asas yang kukuh. Dan kesedaran pemikiran, siasah dan gerakan, tarbiyah sasih, uh, nafsiyah dan juga tarbiyah harakiah, tanzim dan pen perencanaan, persediaan dalam bentuk manusia dan material dalam semua peringkat dan keadaan merupakan anasir yang perlu diwujudkan serentak dan anasir-anasir yang -anasir tidak dapat dipisah-pisahkan kerana unsur-unsur ini saling menyempurnakan antara satu sama lain dalam usaha untuk mewujudkan amal islami yang bersifat menyeluruh dan mencapai matlamat ini idam-idamkan sebagaimana dikendaki oleh firman Allah subhanahu wa ta'ala dan suratul anfal sebagai contoh ayat yang ke-39 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman hatta la takuna fitnatun wa yakun ladhi wa yakuna din kulluhu lillah supaya jangan ada fitnah dan supaya agama itu semata-mata bagi Allah Antara benda yang disebutkan pada bab gerakan yang syumul bagaimana fadilatus syefatiakan dia menunjukkan kepada kita membawakan kepada kita satu angkat bicara berkenaan dengan betapa pemikiran ideologi siasah iaitu pentadbiran ekopolitik gerakan segala pertumbuhan dan sebagainya tarbiah nafsiah untuk kita mendidik diri tarbiyah harakiah tarbiyah dalam gerakan rukun yang kita letakkan tanzim undang-undang dalam gerakan tersebut perancangan strategi persediaan dalam bentuk manusia dan material dalam semua peringkat dan kadang merupakan anas yang perlu diwujudkan maksudnya Islam bukan meletakkan garis pandu matlamat kita adalah dalam bab berkenaan dengan ibadat bila sebut kata ibadat ya semua kena datang solat jemaah semua kena tutup aurat, semua kena puasa tapi dalam masa yang sama kadar kemiskinan belum lagi mampu untuk kita keluarkan ataupun dalam masa yang sama kita duk suruh untuk apa nama jaga salat jemaah, kita duk minta untuk tutup aurat, kita duk minta untuk jaga ikhtilat, tapi dalam masa yang sama ada orang yang terlepas daripada mata pandang untuk kita bantu, dan saya saya berani untuk sebutkan kepada tuan-tuan, pernah kita dengar daripada perkataan, siapa yang tak datang solat berjemaah, maka rumah akan dibakar. Siapa <coughs> punya kalam? Saya di rumah. Kenapa saya di rumah kalam begitu? Kerana selepas 3 tahun pentadbiran, tidak ada orang di Yaman yang nak terima, boleh terima duit zakat. Tentu boleh faham tak? <coughs> ada orang kata dia guna tu, dia kata kalau tak main ni hukum boleh bakar rumah itu dia. Bukan isu dia bukan nak bakar rumah tapi bagaimana selesanya masyarakat Islam sampai dalam keadaan meletakkan ibadat itu sebagai salah satu kayu ukur untuk mendapat ketenteraman di atas kehidupan dunia ni. Dan sebab itu depa tidak asal tergugat untuk datang ke masjid menunaikan ibadat semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala kerana urusan dunia sudah pun selesai ditadbir. Tambah pula di zaman Sayyidina Umar yang memikirkan dia bakal dihadapkan di hadapan Allah dengan dia menyatakan sekiranya ada seekor kaldai yang jatuh terperosok di jalan di Mosul dan saya aku akan ditanyakan di depan Allah Subhanahu Wa Taala kenapa tidak menyediakan jalan yang baik. Dan ini antara jati diri yang ada daripada orang yang Men mensucikan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala sentiasa merasa diri munafik dan tidak pernah membanding-bandingkan keimanan dia dengan orang lain dan orang ini lebih dahsyat lagi adalah orang yang diserahkan kunci Baitul Maqdis dalam keadaan tidak ada peperangan ketika Abu Ubaidah Al-Jarrah radhiyallahu anhu dihantar oleh Saidina Umar untuk masuk ke Baitul Maqdis dalam masa yang sama patriarch ataupun uh, padri ketua padri di sana dah mula risau takut ni orang Islam main ni dia pun nak bunuh ke dia pun nak main serang tak, tak buat apa cuma pi uh, ikram dengan penduduk-penduduk di Palestin dan akhirnya ketua padri minta kepada Abu Ubaidah untuk memanggil Sayyidina Umar kerana dia sudah tidak lagi mampu untuk menjaga tanah wakaf orang beriman ini dan nak diserahkan kepada Sayyidina Umar yang mana dalam perjalanan yang masyur Dia datang dalam keadaan pada turn dia yang terakhir itu Adalah dia yang kena tarik binatang tunggang Sampai orang berpusu-pusu datang Mengerumuni orang yang sepatutnya uh, Tidak, boleh, bukan tidak boleh lah Yang bukan sepatutnya dirai Sedangkan dia pada waktu itu Dialah yang tarik binatang tunggang Orang duk fikir kata dia yang duk atas tu Rupanya bukan dia Kawan tu siap tunjuk ke okay? Dia dekat bawah Peristiwa yang sama juga berlaku ketika Nabi SAW sampai di di Madinah. Ketika mana Nabi sampai dalam perjalanan selisih itu ada satu orang sahabat dia telah pun memberikan pakaian bau pada Nabi jubah putih dan juga sendal bakar. Maka bila diberikan pakaian tersebut datanglah Nabi SAW sampai ke Madinah. Bila sampai saja di Madinah, orang-orang Madinah semua pakat pi rumun Sayyidina Abu Bakar. Pakat pi kerumun. Dan Sayyidina Abu Bakar pula, eh Saidina Abu Bakar pula tunjuk yang hak yang nabi adalah bukan aku yang ni, yang di bawah tu, bukan yang aku nabi. Tapi pasal dia duk nampak ketokohan pada Sayyidina Abu Bakar dikarenakan usianya yang lebih lanjut pada nabi, maka dia kata, "Ya inilah nabi." Pada dia pun tak tahu, rupanya yang yang tengah duk memayungi nabi itu adalah Sayyidina Abu Bakar, yang sedang dipayungi itu adalah Nabi sallallahu alaihi Sebab itu bila kita sebutkan tentang situasi ni Kalau ada orang bawa bicara berkenaan dengan uh, Tumpuan Islam adalah berkenaan dengan kemajuan Ya benar Kita adalah orang yang memetalkan kemajuan Mengikut perintah Allah Subhanahu SWT Bahkan kemajuan yang kita hadap pada hari ini Yang kita sedang nikmati pada hari ini Paling tidak pun Ramai orang duduk sebut berkenaan dengan Telefon, komputer, kamera dan sebagainya Tolong sebut dekat saya Mana satu yang tak ada sumber dan juga tak ada jasa daripada orang Islam melainkan semuanya akan akan appoint kepada nama-nama orang Islam kod binari siapa yang buat begitu juga dengan penemuan algebra teorem Pythagoras dan sebagainya tentu akan dapati betapa Islam adalah satu cara hidup yang tidak pernah membantah kemajuan bahkan Islamlah yang mendahului kemajuan bukan takat yang berlaku pada hari ini bahkan yang akan datang sehingga diperbincangkan berkenaan dengan masalah fiqah yang begitu luar daripada batas fikir tentang bagaimana nak melakukan solat di tempat-tempat tertentu yang sedangkan pada waktu waktu dibincangkan perkara itu perkara itu tak wujud pun pernah kita sebutkan bagaimana ulama' dulu sedang membincangkan bagaimana nak solat di antara langit dan bumi sedangkan pada waktu itu tak ada ISS tak ada lagi lah roket ini apa yang lu ada semua tapi walaupun tak ada sampai macam tu mereka juga adalah orang yang menemukan dan menamakan Bukan tekat menemukan, bahkan menamakan Menamakan bulan, menamakan planet, menamakan tempat, menamakan jumlah al-idrisi antaranya Orang yang memetakan dunia lebih awal daripada Ptolemy Dan mereka ini adalah orang yang menunjukkan kepada kita adalah satu bukti Islam tidak pernah menentang kemajuan Bahkan kalau bicara berkenaan ekonomi Islam juga mendahului zaman berbekas sahaja ditinggalkan setiap daripada apa yang kita nampak pada hari ini melainkan kelompok-kelompok ini melakukan perkara yang bertentangan dengan apa yang Islam ajak ketika mana Islam mengangkat nilai supaya tidak ada riba maka mereka menjalankan situasi yang bertentangan dengan Islam iaitu dengan memenuhkan dunia ini dengan riba bahkan dalam waktu yang sama mereka juga mencekik dan menjerut umat Islam untuk duduk dalam gelanggang yang sama untuk kita terus melakukan riba sedangkan kita mengetahui akan balasan dan juga apa yang dikatakan azab seksa bagi orang melakukan riba dan kerana itu bila bicara berkenaan dengan ekonomi Islam adalah satu cara hidup yang mengajak kita bagaimana untuk menjaga ekonomi itu bukan takat untuk mendapatkan nikmat dunia tetapi juga mendapat cinta daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana proses yang disebutkan antara yang selalu kita bincangkan berkenaan dengan ayat tentang hutang. Allah Taala mandatkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 282, penuh satu muka hanya bicara berkenaan dengan hutang. Bahkan ia mengungguli daripada sekian banyaknya ayat dalam Al-Quran. Dia adalah ayat yang paling panjang di antara banyak-banyak ayat dalam Al-Quran. Bahkan dicatatkan dengan begitu lengkap Bagaimana pentingnya untuk kita melakukan catatan Bagaimana pentingnya untuk kita dapatkan saksi Bagaimana pentingnya untuk kita meletakkan garis pandu Untuk pembayaran dan juga penerimaan dan pemberian hutang Dan kalau kita sebut berkenaan dengan sosial apa tahu lagi Islam adalah satu jalan yang memberikan solusi kepada setiap masalah sosial yang ada di atas muka bumi termasuk benda-benda yang katanya kononnya tidak berlaku di zaman Nabi eh? Ha? bila cerita berkenaan dengan LGBT sebagai contoh zaman Nabi dah ada bila mana sebut berkenaan dengan lelaki yang seakan-akan perempuan ataupun yang lebih selesa untuk duduk dengan geng-geng perempuan apa yang Nabi buat pada waktu zaman Nabi Nabi isolate mereka Nabi bukan pulau kan Nabi letakkan mereka duduk dalam kedudukan yang jauh dengan masyarakat tidak ada peluang untuk bercampur kerana perlu untuk dikembalikan fitrah kelelakian itu dan dalam waktu yang sama kita tidak pernah diajak untuk menghina uh, tubuh badan mereka ataupun uh, menghina gerak-gerak uh, badan mereka tetapi yang kita perlu untuk insafkan adalah kembalikan mereka kepada uh, nilai fitrah kemanusiaan yang sebenar sebab tu kalau sebut berkenaan dengan isu uh, ikhtilat pencampuran lelaki dan wanita tu pun dah tak salah dah lah apa nama mengurat bini orang tak salah saya duduk fikir satu benda, tak apa nama teruk sangat ke masyarakat kita ni, sampai terpaksa untuk buat satu akta, mengurat bini orang tu sebagai satu benda salah. Tak tahukah benda tu salah? Tak selama yang duduk ada ni, tak tahukah benda tu adalah haram? Tak tahukah selama benda ni, selama duduk ada ni, benda tu adalah benda yang Allah Ta'ala tidak pernah pun uh, reda perkara tersebut? Dan adakah, uh, bila mana, berjayanya untuk tidak mengaktarkan kesalahan itu menjadi satu apa nama satu benda yang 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 berat iaitu yang yang lebih berat dia apa dia bila benda tu dah dah tak jadi satu kesalahan yang kita nak bagi tahu adakah bila dah ditarik keluar pada akta kesalahan adakah dia menjadi satu benda yang tak salah hak ni yang kita nak kena bincangkan secara teliti dan cermatlah dan apa yang kita boleh sebutkan Uh, dunia hari ini akan menuju kepada satu titik kejahilihan yang paling jahiliah maka apa yang saya boleh sebutkan kepada tuan-tuan yang boleh nasihat kepada diri saya adalah bersedia yang tu saja kita akan jumpa lagi lepas pada ni bukan kata sebulan dua mungkin dalam dua tiga minggu lepas ni akan main lagi benda-benda hak -benda yang lagi merepet yang saya tak tahu nak abang macam mana tapi dia tengah duduk main daripada dulu kita dah abang dah menjelang tahun 2038 di tanah ni di Malaysia sendiri akan wujud satu satu kumpulan yang akan minta supaya diiktiraf kewujudan mereka iaitu kelompok orang yang tidak percaya pada agama. Kenapa mereka minta Malaysia untuk iktiraf? Kerana Malaysia telah menggaris pandukan rukun negara yang pertama adalah kepercayaan kepada Tuhan. Dan sampai setakat ini 21 Disember tidak ada satu pun boleh saya sebutkan sebagai satu usaha yang dilakukan untuk mengekang kelompok ini daripada terus boleh untuk bercakap di dalam negara kita sedangkan mereka adalah orang yang tidak langsung mengikut rukun negara tapi ruang, peluang, platform dia punya pentas disediakan dengan seluas-luasnya bahkan mereka inilah orang yang diangkat sebagai golongan yang apa nama so-called human right hak asasi manusia dan kita duk minta duk bajet kalau boleh biarlah lepas zaman anak kita cucu kita tak ada lah ni dia main lagi merepek kan tu sama juga bila main tanya berkenaan dengan 25 hari bulan nak buat ucapan nak tulis kat kek ke apa ke kita dah bawakan dulu banyak kali lah eh? Ha? boleh boleh nak buat macam mana lepa kata lepa pun boleh untuk ucap kalimah la ilallah boleh tak lepa sebut la ilallah kalau lepa boleh sebut la ilallah kita boleh sebut kalau kata lepak tu boleh tak boleh sebut tu saya sembang ha, ni isu dia lepak skop kecilkan lepak kecilkan skop lepak kata untuk orang yang ambil upah untuk tulis sama jugalah kalau kata ada orang yang main dekat kita beli kambing dan dia habak kambing ni nak digunakan untuk pemujaan wah oh, tak boleh kalau kata yang tu boleh ini boleh eh? sebab ucapan itu adalah ucapan yang mengiktiraf keperanakan Tuhan yang disebutkan. Jadi kalau kata boleh nanti ada orang minta pokok tebu kat kita, kita boleh bagi. Boleh jual beli atas dasar ekonomi. Dan benda ni dia bersimpang siur tetapi dalam masa yang sama macam kita selalu sebut al-kufru milatun wahidah. Kekafiran itu agamanya cuma satu. Tak kira lah datang dalam bentuk cover shoot apa pun. Dia main pilah cover shoot bis master hijau ke, dia main pilah kele biru atroman ke, kita tahu dia tu way suku. Hantar surat tukar lah cover shoot tu Tapi kalau kata dia main dalam bentuk Mula untuk me, mengikis sedikit demi sedikit Di kalangan masyarakat orang Islam Maka benda ni perlu untuk Perlu untuk ada satu hadangan lah Secara agresif daripada kelompok yang sepatutnya Dan kita pun Tahun ni pun kita duk fikir Malah nak bincang lah bab-bab tu pasal Setiap daripada masyarakat umat ni faham lah Tapi rupanya Yang pemegang mandat Orang yang mengurus tadbir Pula mengangkat nilai ni sebagai satu jalan untuk dilakukan sebagai satu proses asimilasi bangsa dan kaum bagi saya berlambak jalan lain buat pertandingan congkak ke ataupun buat pertandingan baca saja cakap bahasa Melayu dengan fasih ke daripada buat benda-benda yang tidak memberikan langsung kebaikan kepada akidah tapi macam saya sebut dia sedang menuju ke arah tu lah dia sedang menuju ke arah tu kejahilan melampau dan akhir nanti kita akan dapati orang beriman cuma berbaki 12,000 orang lelaki dan 7,000 orang perempuan akhir nanti bila mana nak ditegakkan kebaikan yang ditunjangkan mujahidin bersama dengan apa nama imam al-mahdi jumlahnya tak lebih daripada 12,000 orang lelaki dan 7,000 orang perempuan. Wallah taala alam, moga-moga kita termasuk ataupun keturunan kita termasuk dalam kumpulan itu insyaallah bismillah. Baik itu dalam gerakan yang syumul ini Islam telah memberikan satu titik besar untuk kita ambil dan kita ikut betapa sekiranya kita tidak mahu ada fitnah dalam kehidupan kamu kena uruskan agama kamu kamu kena jalankan perintah agama kamu semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala tapi kalau kamu buat bukan mukhlisin lahuddin kamu buat bukan kerana ...disebabkan oleh kamu itu sedar kamu adalah hamba Allah... ...kamu tidak sedar kamu itu umat Nabi SAW... ...maka kita akan duduk dalam keadaan yang... Uh, ...tidak sama kedudukannya pada nilai iman... ...dan akhirnya kita akan jadi orang... ...yang menuju ke arah matlamat yang tidak sepatutnya. Dan kerana itu kata Fatulatul Syafati akan... ...bila mana kita... ...meletakkan kemajuan sosial sama dengan kemajuan ekonomi... ...sama dengan kemajuan pendidikan... ...maka garapan ini akan membangkitkan satu pembinaan watak negara bangsa yang beriman dan menjemput rahmat daripada Allah kalau kita tumpu ekonomi tapi dalam masa yang sama anak-anak kita bercampur laki perempuan tak jadi masalah menutup arak atau tutup arak tak jadi masalah masuk dalam urusan agama orang tak jadi masalah maka selama itu ekonomi kita adalah ekonomi yang dilaknat sama macam mana yang pernah dicapai oleh Qarun sama macam mana yang pernah dicapai oleh Namrud sama macam mana yang pernah dicapai oleh Firaun apa gunanya ekonomi yang dahsyat tetapi dalam masa yang sama kita meletak bawahkan keimanan pada Allah Subhanahu Wa Taala dan ini adalah satu perkara yang perlu untuk di uh, insafi dan perlu untuk difahami dengan jelas oleh kita orang yang mengaku sebagai beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala Kemudian yang terakhir yang disebutkan oleh Fadlatul Syekh Fatihakan adalah Yang ini panjang sikit Iaitu gerakan yang universal yakni gerakan yang bersifat alami Ataupun dalam waktu yang sama juga Fadlatul Syekh Fatihakan bersebut Menyebutkan gerakan yang bersifat sejagat iaitu alamiah Satu perkara lagi yang mesti jelas kepada mereka yang beramal dalam gerakan Islam adalah Amal Islam itu mestilah mencapai peringkat alami yakni universal baik dari sudut kesedaran, perencanaan dan juga tanzim undang-undang dalam semua keadaan gerakan Islam tidak seharusnya merupakan seruan-seruan yang lantang di tempat-tempat tertentu tetapi tidak kedengaran di tempat yang lain bila dengan orang orang tertentu saya kita lantang tapi dekat tempat lain tidak meletakkan skop agama itu hanya pada tempat-tempat yang ditentukan saja kalau dulu tempat-tempat tertentu is okay kita rasa macam benda tu boleh lagi lah kita nak nak adjust tapi kalau hanya boleh disebutkan di tempat-tempat yang ditentukan yang ini masalah yang ini bakal mengundang satu fenomena yang tidak baik dan tidak sihat dalam masyarakat iman kenapa? sebab iman itu perlu untuk dileluasakan di mana bumi Allah subhanahu wa ta'ala tak kira lah di tempat yang terbuka ataupun tertutup ataupun tempat yang kita sebutkan sebagai penelitian ilmiah ataupun tidak adakah mungkin nanti kita akan berhadapan dengan satu zaman yang mana dikeluarkan akta ataupun kesalahan berkenaan dengan pemakaian seperti mana yang berlaku di negara China tidak boleh menunjukkan bukti kamu beragama apa-apa dengan penampilan kamu sehingga kepiah perlu untuk dibuang tudung perlu dibuka pakaian tidak boleh ada lambang agama karena apa mereka telah pun Uh, mengupgrade nilai pembinaan negara republik itu dalam keadaan semua adalah warga negara yang ikut undang-undang dan undang-undang itulah yang paling tinggi dan kita dah pun cermati perkara ini dan dia bukanlah benda bau dia adalah benda yang telah pun dilakukan sejak daripada sebelum Nabi SAW sebab tu bila mana kelompok-kelompok uh, ini uh, mula kedengaran suara-suara mereka mereka usahakan untuk bawa satu pemahaman pemahaman bau maka ini yang kita sepatutnya kena kena tentang secara secara ilmiah kalau kata dibawakan secara ilmiah tetapi yang kita boleh nampak tak ada ilmiah pun dekat situ tambah-tambah eh? pula kalau kata mai dalam bentuk untuk pakaian orang Islam ada dia punya strictness dekat situ orang tak boleh macam ni janggut macam ni rambut macam ni kepiah macam ni tudung macam ni dan kalau kata untuk gerakan universal Islam itu memeletakkan garis pandu tidak perlu mendifikirkan tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan bahan-bahan ataupun perkara tersebut melainkan selama mana dia adalah orang yang mengamalkan Islam dan dia adalah orang yang senantiasa menghidupkan Islam dalam diri, pasangan, masyarakat maka selama itulah Islam akan memberi kebaikan kepada dia tapi kalau ada yang terhad ataupun hanya tertentu sahaja maka perkara ini adalah satu kesilapan yang besar Dilihat daripada segi sudut kandungan fikrah Islamiah dan kandungan akidah, Islam adalah satu sistem universal melewati batas kedaerahan, perkauman, keturunan dan bahasa. Sistem yang mempunyai keluasan ruang lingkup dasar pokok syariatnya di samping memiliki sifat fleksibiliti dalam pelaksanaannya. Keadaan ini menjadikan Islam sebagai satu sistem yang tunggal dalam kemampuannya merangkumi dan menyelesaikan masalah hidup manusia dalam semua peringkat, keadaan dan tempat. Kesejagatan dakwah Islam dapat dilihat daripada perkembangan masyarakat Islam yang meluas Sehingga mencakup sebahagian besar dunia Dalam keadaan yang sama dakwah ini masih tetap terpelihara Dalam bentuk kesatuan pimpinan di semua negara Kesejagatan amal untuk Islam adalah satu perkara daruri Yang ini satu perkara yang, yang perlu untuk didesakkan Dan ia adalah pasti Selain daripada itu kesejagatan ini juga adalah wajib jika dilihat dari sudut prinsipnya kerana kita sekarang ini hidup dalam zaman yang menghadapi permasalahan yang bersifat universal universal dari sudut kekuatan dan haluan masing-masing universal dari sudut aliran pemikiran mazhab dan juga ideologi semua urusan dan permasalahan manusia tali menali antara satu sama lain demikian juga kedudukan geografi negara dunia dengan keadaan seperti ini amat sukar untuk bergerak dan beramal tanpa mengambil perhatian berat terhadap faktor-faktor alam sekeliling dan kekuatan yang wujud zahir dan batin masa depan dan zaman silam kedaerahan dan kesejagatannya yang ni disebutkan juga berkenaan dengan uh, isu kan dalam kehidupan kita sebagai satu orang Islam yang boleh untuk absorb impact sekiranya berlaku pada satu-satu keadaan yang tidak pernah berlaku sebelum itu namun dalam masa yang sama kita juga kena mengambil kira kemampuan dan juga keperluan posisi dan potensi kita sebagai satu orang Islam yang boleh untuk masuk pada semua peringkat kedudukan negeri ataupun negara titik-titik cuaca yang berbeza bukan hanya beku dan kaku pada satu tempat bila kita sebut berkenaan Islam ya bicara Islam kita bukan takat fikir tentang Islam di Penang tapi juga untuk semua ambil kira juga faktor uh, di luar daripada negara kita sampailah kepada seluruh dunia kalau sebut berkenaan dengan usaha kita menentang penyakit Sebagai contoh, lalu dulu penyakit mungkin akan spark dekat satu tempat, tapi bila mai isu pandemik satu dunia ada. Dan bila kita tengok balik tengok dia punya rangkaian kalau kata negara luar bagaimana mereka berhadapan dengan pandemik, kita pun boleh tak nak imitate benda tu buat di sini, sesuai ke tidak dengan geografi kita dengan polarisasi masyarakat, pemikiran, trend dan sebagainya. Adakah sesuai? Kalau sesuai boleh apply. Tak boleh, kita kena adjusting. Selagi mana ia masih lagi berpaut pada rujukan asal iaitu Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Selama pada itu terap masalah. Macam kita sebut. Ni boleh penduk bunyi juga. Kata dalam, apa nama, nak kena keluar pula pakai face mask ke apa-apa. La haula wa la quwati azim apa yang akan berlaku kita tak tahu cumanya kalau berlaku lagi kita kena ada satu proses untuk memahami bahawasanya benda ni adalah benda yang boleh dilalui boleh untuk kita beribadat boleh untuk kita bermasyarakat cumanya perlu kepada keperluan keperluan yang sedikit terhad bergantung kepada keadaan penyakit dan juga situasi tersebut dan disebutkan juga pada perenggan itu kata Fadratul Syafatiyah kan sebagai satu orang islam bila dia duduk dalam gerakan yang bersifat alami ini, maka dia akan jadi orang yang uh, meni, uh, meletakkan titik islam ini boleh menerima pelbagai jenis cadangan selagi mana ia ada nilai dan dalil yang sahih bagi contoh baru ni berkenaan dengan Hamas <laughs> ada satu orang dia tanya dekat kita, dia kata bolehkah kata Quran tapi dia pegang tebusan lepas tu tebusan tu duk belak duk pegang anjing Tuan puasa nak? Ada satu tempusan tu dia keluar daripada tempat Hamas bawa dia tu nak pi bagi balik dekat Yahudi tu. Dia duk pegang anak anjing sekok. Dia kata Hamas apa duk pegang anjing. Nombor satu macam kita sebut dalam kata Izzuddin Al-Qassam ada satu kumpulan yang tak Islam. Dan saya letakkan sangka saya depa nilah yang akan incah bab tu. Yang kedua, kalaupun semua Islam sekalipun, dalam pandangan mazhab berkenaan anjing ini dia ada perbezaan yang ketara saya boleh sebutkan ketara kerana ada sebagian menyatakan hanya bekas jilatan anjing saja yang perlu disamak saya pada itu tidak maka berpusu-pusu lah orang yang muka-muka acah-acah nak belah husky kan nak belah chihuahua dalam beg sekolah smiggle dia tu maka lepas pun kata komik mazhab ni cermat dia bukan macam tu dia tengok pada keperluan dan juga keadaan geografi, suasana, suasana dan juga cuaca. Dan selepas daripada tu barulah kita boleh ambil takrifan yang sebenar-benarnya dan sejelas-jelasnya. Tak boleh juga kalau kita sebut kata kita ni adalah orang Islam yang boleh pegang anjing. Ya, boleh pegang. Tapi lepas daripada tu sama lah Apa masalah. Masalahnya kita dah ambil gambar dengan anjing, duk buat muka comel. Duk pi bubuh dalam selfie lah apalah. Berjaya pegang anjing tu macam macam seronok pula. Macam nak menganjing-anjing orang yang tak boleh pegang anjing pula Lalu ni siapa anjing sebenarnya Kita pun tak tahu kan So kalau benda tu boleh boleh kita faham pada titik yang sama Maka tidak jadi masalah Tapi pasal kita duk asal macam Oi, Benda ni tak boleh sebab jadi contoh talaudan Maka benda tu perlu diperhalusi Dan tak boleh juga Kita nak menyekat satu keperluan Macam baru ni saya tengok Dekat mana Dia pun guna kucing untuk pengesan Masa cari adik Zain Ryan tu tak tahu coach dia buat lawak tapi mak ada K9 kucing untuk jadi jadi pengurusan dahsyat agak lah orang boleh boleh train dia tu terah kucing di rumah tu 4 kali beranak duduk serba tu eh. kan kita bagi makan siap memilih lagi kita pun tak tahu siapa tuan rumah tu kita ke dia kan dia pun penin dia kata dia berak pun ada orang tolong angkat makan ada orang tolong sedia sebab tu bila sebut kata bersifat alami ni benda yang kita nak kena fahamkan adalah konsep dasar dan jangan kita terlepas ruang berapa ramai di kalangan kita dia terkeliru antara mazhab dan akhirnya dia merasakan dia boleh buat mazhab baru kan ha, yang tu yang main rasa dia tak mau ikut lah no. dia ambil sini dia ambil sini ambil sini lepas tu dia kata Wish, tak payah ikut mazhab lah, buat mazhab sendiri lah so kalau ada orang main kat kita dia kata dia tak mau ikut mana-mana mazhab maka dia adalah imam mazhab kalau kata yang main itu adalah hafifi maka mazhab baru adalah mazhab imam hafifi kan Pasal dia tak mau ikut mana-mana mazhab. Sebab tu bila sebut berkenaan dengan perkara amaliah ini, alamiah ini, kita kena faham dah. Kata konsep Islam ni dia telah pun menular di seluruh benua di dunia, merentas samudra, membelah apa ni belahan dunia. Dan kita kena tahu Islam adalah satu amalan cara hidup yang sesuai untuk semua. Bukan tekat kita di Nusantara tetapi juga di seluruh alam semesta. Hatta sampai ke SS pun boleh amal Islam cuma tinggal mau dengan tak mau itu lah. ya dengan meneliti satu permasalahan yang paling kecil atau muskilah muskilah setempat akan dapat membuktikan bahawa permasalahan dan muskilah itu ada mempunyai sebab latar belakang dan faktor luarannya penelitian ini juga akan dapat membuktikan betapa pentingnya tindakan positif dan prosedur-prosedur yang bersifat antarabangsa untuk menyelesaikan masalah dan muskilah tersebut Bertolak daripada keadaan-keadaan ini, mereka yang beramal untuk Islam iaitu golongan perintis kepada gerakan Islam antarabangsa yang tulin, wajiblah keluar dari daerah pemikiran yang sempit. Mereka mestilah keluar dari perencanaan dan tanzim yang bersifat kedaerahan yang lokal supaya dengan itu mereka dapat mengelakkan tenaga dan kemampuan gerakan Islam daripada dicurahkan dan dihabiskan untuk kerja yang bersifat kedaerahan dan ke kepentingan setempat seterusnya mereka akan dapat menumpukan perhatian kepada masalah asasi yang lebih besar dengan itu mereka akan dapat mencapai matlamat asasi dari perkujudan mereka iaitu supaya kalimah Allah itulah yang tinggi dan kalimah orang kafir itulah yang rendah ini pun apa nama spesifik disebutkan disebutkan dekat situ dengan jelas kita hari ini yang duduk dalam keadaan bersifat keakuan kerana kita sudah berjaya dipecah-pecahkan amat pelik kalau saya sebutkan kepada tuan-tuan kepada banyakkan orang kita dulu pernah hidup dengan berdiri di bawah satu liwak kita dulu pernah hidup di bawah satu panji Ber, beratus tahun sejak daripada zaman Nabi zaman Qulafa ar Rashidin kemudian main sistem monarki pada setiap kekhalifahan yang ada dan berakhir tahun 24 maka sebelum itu daripada tahun 24 sebelum tu kita pernah duduk dalam satu panji ya. tak payah duduk kenal nak kena ingat negara ni bendera dia apa tak, tak payah cuma cukup dengan satu panji satu lewak. hak tu ah eh. tapi bila mana datang divide and rule setidaknya daripada tahun hak yang kita dok hadap 446 tahun begitu juga dengan Palestin 1917 kemudian dirancakkan pada tahun 48 maka kita dah mula bersifat bersemangat ke arah kenegerian kita kita tidak lagi bicara berkenaan dengan keislaman dan ke, dan keimanan yang kita kongsi tetapi kita berdiri pada titik-titik lokaliti dia tak dia tak boleh nak pi global sebab tu kalau tuan-tuan tuan-tuan fikir balik benda ni dulu dulu pernah ada lah bila mana Mai sebut berkenaan hadis Imam Bukhari Imam Bukhari dia bukan orang Arab jadi akan ada lah orang yang akan mengkritik dia salah satu benda yang dikritik adalah dikarenakan ketidak Araban itu pasal dia tak Arab ha? Sedangkan dalam waktu yang sama benda ni telah pun dipecahkan monopoli pemikiran tersebut oleh sekian ramai umat Islam. Setidaknya daripada Syekh Nuruddin Mahmud Zanki, orang yang mula meruar warkan untuk mendapatkan semula Baitul Maqdis setelah dijajah oleh kelompok Rom dan dalam waktu yang sama bila mana dia tak sempat untuk mendapatkan Baitul Maqdis, anak buah dia iaitu Salahuddin Al-Ayyubi akhirnya dapat. Dan sebab tu yang dapat mimbar no. Mimbar tu kalau ikut balik dalam cerita, mimbar yang asal dibuat oleh uh, Sultan Mahmud Zengi, Nurdin Mahmud Zengki ni dia buat dua mimbar dia nak wakaf dua mimbar ni dekat Masjid Al-Aqsa satu satu lagi masjid di Hebron tapi dia tak sempat pada zaman untuk dapatkan balik Masjid Al-Aqsa sampailah zaman Salahuddin al Ayyubi maka Salahuddin al Ayyubi lah yang meletakkan mimbar tersebut di Masjid Al-Aqsa satu lagi masjid di Hebron dan mereka pula bukanlah orang Arab mereka adalah orang yang berbangsa Kurdish keturunan hittin di bawah masjidil aqsa ada satu maktabah hittiniah yang diambil uh, di, bersempena dengan nama keturunan salahuddin al ayyubi dan uh, di situ memuatkan setengah juta daripada manuskrip lama yang sedang diusahakan untuk dihancur leburkan oleh Yahudi sebab Yahudi ni dia suka untuk uh, bunuh jati diri dan juga bukti sebab tu dalam perkongsian kita dulu depa target di universiti depa target arkib muzium Pasal Sebab dalam tu ada bukti kewujudan orang-orang apa nama ni Palestin yang lebih awal duduk di di di, di, di apa nama ni Palestin. Dah memanglah orang Palestin memang duduk Palestin lah. Takkan orang Palestin duduk manduk di Jerlun. Memang duduk di Palestin lah. Sampai kita ada satu makcik tu dia terselamat dalam runtuhan bangunan ketika diselamatkan dan ketika mana ditemu buah dia kata aku ni lagi tua daripada Israel. Dia tu lagi tua daripada negara negara haram Israel. Selepas 4 hari dia ditembak oleh sniper sebab depa tak boleh benda tu sebab tu bila orang Palestin pula dia kontra dia dia jenis backing bahasa bahasa Kelantan kan dia bukan something macam something tak elok ni orang kata macam mana bila bila kita main dodgeball main tuju bola tu kan bila kita tuju tak kena bila tak kena tu kita kata Kita acan eh, tak kena, tak kena Dia jadi lagu tu kan Dia macam Macam Joh lah Bahasa kita Joh Palestin dia nak macam tu lah Bila selamat di bawah runtuhan timbunan Mereka akan selamatkan orang tu Dan orang tu kalau dah selamat Lepas akan takbir ramai-ramai Dan lepas akan kata kami tak mati tentu boleh faham tak? Dan Yahudi ni memang lepas bukan pantang, mereka ni tak boleh orang buat kutuk kat dia mereka rasa macam sesak nampak, sebab tu mereka nanti menggila lagi dalam serangan. Dan dalam waktu yang sama mereka tak boleh nak kata apa sebab Palestin orang Islam yang beriman ni memang target mereka syahid. Daripada sekecil sampai setua-tua budak, setua-tua orang, semua nak mati syahid. Dan mereka tak boleh nak dapatkan juga seluruh Palestin sebab di dalam kitab mereka, yang mereka sendiri punya keturunan tulis, kalau mereka ambil semua, mereka nanti akan melingkup. Sebab tu dalam penelitian kita sejak beberapa tahun, minggu belakangan ada usaha lah fatwa-fatwa yang dikeluarkan itu macam nak membunyikan dah boleh dah ayat tu dah boleh hazaf dah ayat yang kata kalau Palestin kalau kata Yahudi ambil semua nanti Yahudi akan hilang mereka dah cuba untuk hazafkan dah ayat tu mereka nak buang dah ayat tu makna dah boleh dah nak ambil semua ni mereka boleh ajar mereka pun sebab macam menteri undang-undang musang berjanggut kan undang-undang boleh padam mereka nak buat lagu tu kan? Ha? Piramli dah lama lah kan. Sebab tu bila sebut berkenaan dengan perkara yang sedemikian, sebagai satu orang Islam yang nak bersifat global, maka dia kena perlu mencermati semua benda dalam takrifan yang lebih besar. Dia tak boleh tengok pada satu view semata-mata, tapi dia kena tengok daripada daripada pandangan yang lebih mencapah, yang lebih apa nama luas. Bah tu kalau kita tengok balik, ada orang bagi tahu, siapa nak boikot yang Yahudi Israel lah? Siapa tak boikot China? China juga telah mengenakan tahanan ke atas umat Islam Uyghur seramai 1.8 juta duduk dalam tahanan pusat pendidikan semula yang mereka namakan tak boleh pakai tudung tak boleh pakai-pakai yang beridentitikan -ber agama dan dia bunyi kat situ siapa kita tak kita tak boikot kita bawa balik satu paham iaitu Majlis Laksa ada di Palestin. jadi tanah suci umat Islam tu ada di sana jadi kita kena usahakan untuk selamatkan di sana dulu dia ada aulawiyat dia tu kalau kata semua kita nak ni ingat kan ni saya main naik kuda kan dok abang aku tu lah kan tapi orang kalau dia pun nak, nak kata tu jenuh lah India juga pernah mengalami proses boycott bila mana mereka melakukan beberapa perkara kalau tuan-tuan masih ingat sebelum covid dan juga selepas covid barang-barang mereka pernah dicekat untuk masuk Turki dan dikenakan apa nama pemboikotan barang import India di tanah Arab, UAE, Qatar dan sebagainya. Salah satunya sebab ahli parlimen mereka menghina Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wasallam daripada parti BJP di bawah Narendra Modi dan disebabkan oleh perkataan laknat itu, perkataan yang uh, yang teruk itu, maka dia mengalami proses defisit ekonomi yang amat berat kerana tindakan dilakukan secara global. Tapi kita duk settle betul-betul lah. Bawang India, ubi India, rempah India kan dia tak ada lah rasa sangat pasal benda tu bagi kita bukanlah kita tak mau nak ni tapi benda tu macam uh, dia tidak ada pergi ke Palestin ni tapi bila main Palestin dia punya spark dia tu lain eh? Ha? tu pun dah 74 hari dah ada dah lah 3 4 orang dah pergi beratuk dah pukul 2 3 pagi dia usah line clear dia pergi eh? kan happy meal lah tu <laughs> silakanlah nak pi silakan tapi nak abanglah 74 hari orang dah enam dia dah kebas dah tengok video tu kan dia dah cemui lah kita pun kena duk share video-video lama kata apa ustaz video ni ustaz share dah tak puas share lagi eh. pasal yang puan nampak macam lupa kan subuh macam tak apa nak amai lagi eh. duk ser eh. tak seramai ser sebab bila sebut berkenaan perkara ni kita nak kena usah untuk jadikan uh, penelitian tentang apa nama Islam secara alami hari ni adalah lebih mendasar dan lebih uh, lebih segar kemudian disebutkan Antara lain oleh Fadlatul Syafiq Fatihakan, betapa sebagai contoh disebutkan dalam mengemukakan kenaikan harga-harga barang. Oh, dia masuk tu eh. Gerakan Islam mestilah mendedahkan bahawa kemuskulat ini adalah tijah yang tabi'i daripada sistem kapitalis yang menurut tabiat semula jadinya akan wujudkan satu suasana yang sesuai untuk munculnya golongan-golongan yang memonopoli dan menguasai kekayaan negara dan mengeksploitnya untuk masalahat dan kepentingan diri mereka. Gerakan Islam mestilah menerangkan bahawa Islam adalah satu-satunya manhaj tunggal yang dapat mencipta dan mewujudkan satu masyarakat yang bersih yang mana dalam masyarakat itu keadaan keadilan akan dapat dilaksanakan dan kehormatan hak asasi manusia akan terjamin. Di sebalik itu gerakan Islam tidak seharusnya bekerja menolong sistem-sistem yang tersebut menyelesaikan musykilah kerana kerjasama itu bererti Islam telah memberikan justifikasi yang membolehkan sistem itu untuk kekal lebih lama dalam mengemukakan masalah Palestin misalnya. Gerakan Islam mestilah menunjukkan sungguh-sungguh betapa gagalnya sistem yang memerintah Gagal dalam usaha menyediakan tempat dan perasaan sedia berjihad pada jalan Allah Dan gagal dalam mengusahakan untuk mengembalikan bumi yang telah dirampas Gerakan Islam juga mestilah menanam keyakinan, kepercayaan dan kebanggaan Bahawa hanyalah Islam satu-satunya manhaj yang mampu menyedia, menyelia dan membentuk umat Yang sanggup menghadapi segala bentuk cabaran dan mencapai kemenangan dalam semua medan pertarungan Kekuatan gerakan Islam mestilah mencipta sentiasa ditumpukan untuk memerangi sistem-sistem penciptaan -sistem manusia yang memegang kuasa kekuatan ini juga mesti ditumpukan kepada polisi-polisi kaedah-kaedah dan titik tolak yang asasi bagi sistem-sistem tersebut gerakan Islam mestilah mengawasi setiap langkah yang boleh menyebabkan sistem itu hidup lebih lama mengawasi langkah-langkah yang tidak menjadi punca kepada kehancuran dan ketumpasan sistem-sistem tersebut Apa perkara yang disebutkan oleh Fadlatul Syafatiyakan adalah satu satu naratif yang nak bagi tahu dekat kita supaya jangan pernah meletakkan harap kepada mana-mana sistem ideologi inisiatif kreatif ciptaan makhluk. Jangan pernah. Dan kita memang sedang ditarik sedikit demi sedikit untuk berpihak kepada pemahaman seperti ini. Antara lain bila mana mereka tidak boleh apa nama supply atas demand, maka mereka akan create the demand. Kalau ni yang duk jadi, banyaknya kalau tuan-tuan perasan lah, kalau tuan-tuan perhati dengan cermat, tuan, tuan akan dapati betapa mereka lah orang yang berusaha untuk create the demand. Sedangkan demand tu tak ada pun. Tak ada pun demand untuk benda tu, tapi dia buat benda tu, maka kita kena uh, harap kat mereka untuk bagi. Banyak benda, banyak benda. Bukan takat isu penyakit, bukan takat isu perang. Eh? Bila mereka tengok, apa nama curve, turunnya statistik indeks penjualan senjata. Jadi macam mana dia nak boost up balik industri penjualan senjata? Kena wujudkan perang. Sama juga dengan industri apa nama ni perubatan. Dia dah duduk dah pada satu tahap yang dah memang all out. Kemudian macam mana dia nak boost up lagi? Nombor satu pandemik. Nombor dua perang. Perang mesti ada. Mesti kena ada. Kemudian macam mana dia nak cetuskan negara yang tak ada masalah pada masalah. Bawa ideologi ideologi berkenaan dengan apa nama LGBT dan sebagainya supaya wujud penentangan di kalangan masyarakat dan kemudian minta untuk masuk campur tangan kuasa asing untuk menyelesaikan masalah tu dan semua adalah create the demand dia bukan dia bukan macam Islam ajak supply and demand tak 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 tapi dalam waktu yang sama bila Islam suar kepala nak selesai masalah ni lepas benamkan jangan jangan guna sebab kalau guna jalan Islam mesti akan settle dan lepas tak mau waktu bila sebut berkenaan dengan perkara yang sama ada satu ketika kisah ni Ustaz Syafi sebut cerita ni pada bawa-bawa ni perkongsian kita dia kata ada satu ketika di Mesir tahun 90-an kot 80-an, 90-an masa tu Syekh Mutawali Syarawi dia ada Syekhul Azhar uh, ada satu insiden yang berlaku di satu hospital hospital perubatan perubatan di Mesir ni adalah satu tempat yang top lah kan Mesir kita punya student pun ramai pergi belajar di sana kawan-kawan kita doktor-doktor pun ramai mengaji di sana untuk dapatkan medik jadi ada satu ketika Virus satu isu tapi taklah masuk dalam ni ni masa tu bukan ada MIRC tak ada lagi kampung Ko, Penang tak ada lagi apa nama phone whatsapp tak ada lagi yang, yang, yang tular pun dalam media media ni lah media cetak ada satu kes di satu hospital uh, tertukar anak nak jadikan cerita anak ni ada dua ada dua orang baby baby perempuan baby lelaki satu pasangan A satu pasangan B pasangan A ni dia dah pergi cek doktor banyak kali dan doktor dah confirm kan dengan teknologi perubatan waktu tu anak yang bakal lahir adalah anak lelaki yang B ni dia tak cek Malah tahun 80-an, 90-an dengan kemampuan nak check apa tak payahlah kan. Tunggu waktu sakit, lepas tu betul-betul pergi hospital. Jadi yang B ni tak check. Tapi bila pergi hospital, bersalin pada hari yang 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 samalah. Waktu yang yang dekat, ya waktu yang dekat, sewaktu dengannya. Maka bila lahir anak kan letak dalam tu, dalam bekas tu. Kemudian panggil lah waris keluarga untuk ambil anak. Jadi lah waris yang B tu ambil anak dan kemudian waris A pula ambil anak. Bila B ambil anak, wak balik dah wuyuk dah A pula ambil anak bila dia tengok anak anak perempuan jadi ada ni lah sikit kan dia macam tak puas hati dia kata aku dah check banyak kali dah anak aku doktor kata laki pasal apa perempuan eh dah memang ni anak perempuan ni dia kata dok ni mesti tertukar jadi benda tu jadi isu sebab orang yang pasangan A ni pasangan yang ada-ada lah kan yang, yang kaya lah jadi bila dah tak puas hati mereka buat perbincangan di kalangan pakar perubatan yang ada dekat sana, muncul satu isu berkenaan dengan perkara tersebut. Maka disebutkan oleh pakar yang tak Islam ni ramai, yang yang Kristian. Mereka kata kalau betul Islam ni adalah jalan keluar, tolong settle masalah ni. Maka dibawa masalah ni kepada Syekh Mutawalli Syarawi, uh, Grand Sheikh Azhar. tu bila mai dekat Syekh Mutawalli Syarawi, maka Mutawalli Syarawi pun ambil uh, mak maklum berkenaan masalah tu. Kemudian dia pun cari jalan. Maka kata, kata Islam boleh selesai masalah. So, tolong settle lah. Maka dia pun minta sampel susu. Minta sampel susu dua orang. Uh, ibu ni tadi. Ibu A dengan ibu B. B ni dia ambil anak. Dia ambil anak dia lah. Pasal dia kata doktor bagi ambil lah kan. Dan dia tak tahu anak lelaki pun. Maka dia kata dia anak anak lelaki lah. Maka bila dah ambil susu. Cek-cek balik. Dapat result. Dia pun beritahu. Dalam result tu tulis a protein banyak mana untuk ibu A, B banyak mana protein dia. Bila dia double bila dia percek, daripada senarai maklumat apa nama dia punya nutrisi susu ibu dua-dua orang tu, maka dia dapati ada perbezaan. Untuk A ni dia punya protein dia double daripada yang yang B. Maka Syekh Mutawalli Syakrohi kata anak yang lelaki ni ibu dia yang ni, yang A ni, betul. Eh? yang kata tertukar tu lah anak dia memang lelaki yang ibu B ni anak dia mesti perempuan dia kata pasal apa pula aku tu dia kata Allah Ta'ala dah pun kisahkan berkenaan dengan isu Al-Mawarith isu berkenaan dengan pembahagian atau pusaka untuk perempuan dan lelaki kan ada beza banding dia kalau lelaki kan double perempuan kan dia uh, kurang satu daripada lelaki maka kata Syamitawali Syarawi ini adalah penyelesaian untuk semua kerana susu ibu dia diproses Synchronize dengan Bayi dalam kandungan Kalau bayi dalam kandungan itu adalah lelaki Maka protein yang akan dihasilkan melalui uh, Kolesterol susu awal ibu tu Kolesterol susu awal lembu kan Ini susu awal ibu tu Susu yang ada dengan ibu tu adalah Susu yang memang potensi dia untuk Anak lelaki sebab dia nak cukupkan uh, Apa nama khasiat Nutrisi pada anak tu Maka memang Allah Ta'ala cipta memang seksia lah yang ni untuk laki kena double untuk perempuan kena satu dan ibu yang untuk budak perempuan ni dia cuma satu kan? maka bertakbir orang pada persidangan tu dan sebagian ramai pakai perubatan yang tak Islam masuk Islam hanya dikhanakan oleh fakta yang dibawa ke oleh Syed Mertawli Syarawi untuk masalah yang yang bagi kita masalah yang weh krusial juga lah benda ni kan benda ni agak agak spesifik juga tapi macam mana Syed Mertawli Syarawi boleh pergi ke arah tu sebab orang ini didokong dengan pemahaman Al-Quran yang yang menalar, maksudnya yang menjalar yang melata dalam hidup dia, sebab tu jangan pernah kita peleceh, kalau dalam Islam kita cari tak jumpa, cari lagi bukan kaedah Islam ni kalau cari dalam Islam tak jumpa, kita cari dekat tempat lain tak, dalam Islam kita cari tak jumpa, cari lagi yang tu je, sebab huda ni, petunjuk ni dia adalah akan boleh diraih oleh orang yang diberikan nilai mutaqin, sebab tu kalau nak cari jawapan dalam Quran dia bukan boleh selak semak lepas tu tunjuk dengan jari mata tutup buka lepas tu baca oh yang inilah jawapan untuk aku pada hari ni. Dak, yang tu mustalah kat dia yang ramai. Kaya, Quran ni apa dah horoskop hang. Quran tak ada kena mengena dengan horoskop. Sebab tu Islam adalah satu jalan keluar untuk semua masalah dan benda ni kena kekal. Belajar untuk kekalkan benda ni. Kalau kita dah mai dekat ni Islam mana boleh settle benda ni? Ah, ha, something wrong everywhere. Sebab iman kita diukur kira pada setiap amal soleh. Dan amal soleh kiraannya kalau sehari solat lima waktu, kita tak buat satu, habis ya. Eh? Ada lima waktu solat, kita buat tiga. Adakah kita orang yang mendirikan solat? Tidak. Dia bukan lima tolak satu empat, tak. Lima tolak satu kosong, tiga, uh, lima tolak tiga kosong, kosong. Lagilah kosong. Boleh faham ya? Eh? Sebab tu kena usaha untuk kekal dan juga berdiri pada titik keimanan yang sedemikian. Moga-moga kita akan jadi orang yang boleh diselamatkan jauh daripada titik-titik kancuran dan kalaulah dalam Islam itu cuma seribu orang biarlah aku dalam seribu itu kalaupun dalam Islam itu cuma sepuluh orang biarlah aku dalam sepuluh itu dan kalaulah Islam itu cuma satu biarlah yang satu itu adalah aku insyaAllah biiznillah dan sebab itu kata Fatulatul Syafatiyah kan gerakan Islam mestilah mengawasi setiap langkah yang boleh menyebabkan sistem-sistem itu hidup lebih lama mengawasi langkah-langkah yang tidak menjadi punca kepada kehancuran dan ketumpasan sistem-sistem tersebut. Sebab dalam bab makan benda yang paling paling renyah pun Islam bagi bagi satu tumpuan yang begitu besar dan hebat. Ni kita doa bak dekat apa nama dalam dalam Facebook, dalam TikTok, dalam Twitter dekat orang yang nak mai bercuti Pulau Pinang. Free pork kan. Bukan babi percuma. Maksudnya situ tu kalau boleh elak-elak banyak lagi kok makanan nak one Islam yang boleh kita raikan yang boleh kita makan daripada kita duk pergi makan nak jadi review, reviewer takat banyak 400 setengah duk cakap padu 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 aku pun boleh kan buka rojak sikit buat geleng kepala makan buat tutup mata 400 setengah kan lepas tu padu padu tak payah ha? takat nak jadi orang macam tu berlambak lagi kedai orang Islam tolong pi viralkan daripada kita duduk pergi tempat yang kita tak tahu syubah sebab hari ni kita dah nampak ada timbulnya satu gerakan eh. saya panggil gerakan sebab dia dah rapat dengan ideologi pasal mereka punya ideologi ni simple ya. janji benda tu adalah bersih benda tu boleh di mentuk darah sedangkan gagasan pemakanan yang Allah Taala sebutkan dalam Al-Quran di setidaknya dimulakan daripada ayat 168 sampai ayat 177 dia tak boleh baca pada ayat 168 je kalau setuna Allah Taala uh, serukan kepada semua manusia ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba kan Allah Taala sebut untuk manusia nak makan kena halal dan juga tayyib halal ni apa dia setidaknya minta izin kita dah beli barang tu kemudian tayyib benda tu mesti baik baik ni tayyib dia bukan uh, bukan kata khair lagi dia tayyib benda tu baik siapa apa benda yang baik ni Allah Taala dah letak letakkan dia punya garis pandu dia ada dekat situ tak boleh adalah apa nama daging khinzir darah mayat dan sebagainya bangkai dan sebagainya kemudian untuk takrifan bagi orang beriman Allah Taala lanjutkan pada ayat 172 173 orang beriman dia kena makan yang tayyibah tayyibah ni apa dia pula tayyibah ni bukan takat benda tu baik tetapi dia juga mestilah benda yang disajikan oleh orang-orang yang baik habis tu tambah nama orang baik Allah Taala lanjut lagi ayat 177 Laisal bir tidak dikatakan baik satu orang itu melainkan orang itu mestilah beriman kepada Allah wal yaumil akhir. Yang ni yang kita kata nak tengok Quran bukan ambil satu ayat lepas tu pergi lepas pelekat kat dinding. Bubuh ayat seribu dinar dekat belakang tu lah. Lepas tu ayat sejuta dinar nampak tak mau ambil. Sebab tu kita kena ambil dia punya posisi dia. Duduk dalam keadaan khasiat Al-Quran tu dibacakan dalam injakan. Daripada satu sampailah yang seterusnya. Jangan baca berhenti dekat satu. Yang tu jadi masalah dekat kita. Bila nak tahu tempat tu boleh makan tak boleh makan, tengok orang pakai tudung pi ke tak. Berapa ramai. Sebab tu kita sebut balik eh. Kalau kata Nabi sebut akhir zaman kena ikat isteri kamu dan anak perempuan kamu. Pasal fitnah dajjal ni akan mengena pada depa tu. Ni baru dalam bab makan tak main bab lain ni. Eh? Sebab tu kalau kata ada orang pula duk tanya ustaz Yahudi ni pun tak berani serang Malaysia. Nak serang pun hantar konsert pun sini dah melingkup. Eh? bawah hantar konsert tak hantar yang lain lagi nak hantar construction tak payah hantar konsert ke hantar perempuan ke hantar apa ke kita dah meleleh dah tak boleh nak buat apa, apa dah meleleh seperti dajjal <laughs> dajjal nanti meleleh kan sebab tu kita dah jadi meleleh tangkap leleh sebab tu bila sebut berkenaan dengan Islam dia kena mengawasi setiap benda tu supaya dia range dia tu sama dan dia tak keluar daripada jalur Al-Quran dan juga Sunnah Nabi SAW sementara kita boleh memperingati tapi tetap juga keputusan di tangan setiap orang dan kita tidaklah berpihak untuk memaksa. Cumanya kalau berlaku ketidaktentuan yang berumit, maka kita kena bangkit untuk menidakkan perkara itu. Walaupun di hadapan kita adalah dinding-dinding yang menghentam, tetapi tetap juga benda itu lakukanlah kerana Allah, kerana natijah balasan dan juga ganjaran nikmatnya adalah satu perkara yang tidak mampu untuk kita suasanakan pada dunia. Dan kerana itu tuan-tuan, ini antara yang terakhir. Mohon maaf atas ketelewatan. Hari ini kita banyak pening cuti. Kan? Pening ke hari macam ni tapi mah hari macam ni. Enam ya? eh? <laughs> sengah daripada sungai dua tak bergerak. Kan? Tadi Nazih call tadi duduk ada dekat jambatan. Tak sampai tengah. ni eh. Dia kata tak apa Ustaz kami baru habis. Baru habis. Aku duduk di belakang kereta Myvi tu pada tadi. Dia tak buat perangai king. Kalau dia buat king boleh saya duduk je Ini dia tak buat king. Sebab tu Ha, sampai tadi saya minta maaf banyak sebab ambil masa tuan-tuan minta halal masa tersebut dan uh, kalau ada kebaikan mohon tolong saya lebar-lebarkan kalau ada keburukan mohon tolong jauhkan bab kata patah sedap makan ni kunyah-kunyah sedap kata ulang kita berakhir di muka surat 218 tajuk yang akan kita bawa insyaAllah pada tahun hadapan dengan izin Allah jalan yang diikuti oleh Rasulullah SAW yang mana ia merupakan tajuk kecil kedua yang terakhir sebelum kita masuk tajuk terakhir Uh, untuk kitab ini iaitu 2.8 memahami syarat anggota dan baiah dalam gerakan Islam insyaallah. Jadi takat tu dulu. Ah uh, selamat menyambut bulan Ramadan yang berbaki 80 hari saja. Siapa yang ah uh, siapa yang ada ganti puasa tolong gantilah. Ya. Jangan buat mata jegi jantan bodoh orang. ganti puasa kan. Kan? So kalau kata yang tak selesai tolong settlekan. Kalau tak boleh nak settle tak sempat. Tolong tandakan tarikh dan juga bilangan hari dan juga tahun untuk kita mengenal pasti kiraan fidyah dan sebagainya dan jangan pernah terlibat dalam Vele puasa. Saya sebutlah itu. Ada geng hak vele puasa. Dia buat upah untuk tolong ganti puasa. Dia minta bayaran. Kena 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 bagi dia bayaran untuk ikut menu buka puasa. Sok tak payah dah. Tapi buka puasa pun Terang nak sampai hari 15 dengan chicken chop, dengan lamb chop, ada wok you punya burger macam-macam agak-agak. Hari ke-16 lah baru kita jumpa buka puasa nasi goreng Cina, nasi goreng Pattaya hari ke-16 lah kat atas. Tak ni untuk puasa sebulan penuhnya. Kalau kata tuan-tuan ada buat perangai lagu tu tak payah. Eh, ha? ha? tak perlu buat perangai lagu tu. Takat yang duk ada ni kita boleh ganti-ganti. Kalau tak sempat juga nanti usah juga untuk ganti dan juga fidyah insya-Allah. Jadi moga-moga Allah Taala permudahkan urusan kita semua dan um, takat tu dulu. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيفوز المستغفرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم. <applause>